Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Aiman B. Salizai Dari Uni BM6 Saya memegang watak sebagai guru disiplin uh, Nama saya Muhammad Amir Ibn Rahman Saya memegang watak sebagai Amir Saya merupakan mangsa buli Nama saya Muhammad Adam bin Muhammad Din dan saya dari Unit 6. Saya membawa watak sebagai seorang pembuli dalam cerita ini. Kasi aku yang kena buli, tak ada orang lain yang kena buli. Oh, dah siap pun kerja hari ni Kali gitu, lapar dah ni Balik rumah lah hmm. Eh, macam pernah nampak budak tu Amir kan? Eh, Amir tu ada masalah ke? Tengok macam murung je Cuba kita periksa Boleh cikgu duduk dengan awak Amin Kamu nampak macam sedih ya? Cuba awak ceritakan ke cikgu Kenapa awak murung-murung je Tak ada cikgu, saya ada masalah kecil je Cikgu kan boleh selesaikan pun Amin Kalau awak ada masalah Awak cerita je kat cikgu Cikgu ada je Cuma Awak pun tahu kan Kes kat Malaysia ni Uh, tengah hangat pada masa ni Masalah kecil je cikgu Saya boleh selesai sendiri Awak kalau ada masalah Awak jangan pendam sorang-sorang eh? Sebab Yelah kita tahu Dekat negara kita ni Tengah heboh Tentang kes buli Zara Kairina Jadi cikgu tak nak Perkara tersebut berulang lagi Dekat negara kita ni Cikgu tak nak tengok awak bersedih Dan keluarga awak akan bersedih Atas kehilangan awak Sebenarnya cikgu Pada Senior ni Suka budi saya Dia suruh saya Beli makanan Suruh basuh baju dia Suruh gosok baju dia Macam-macam lah Dia suka, dia suka Minta dia saya Saya pun Terganggu Masa saya untuk belajar Masa saya bersedih Senior mana yang budi awak tu amin? Cuba awak ceritakan kepada saya. Saya tak nak beritahu, cikgu. Kalau tak, saya kena lagi teruk. Awak tak dia macam tu, Amin. Kalau awak tak beritahu, saya tak dapat tahu siapa yang boleh awak. Cuba awak ceritakan dia kepada saya, Amin. Sebab mungkin saya boleh membantu. Cerita dia macam ni, cikgu. Amin. Nanti aku nampak kau makan cita cita kau dah Betul, itu bukan abis saya Itu kawan saya Nanti, aku nak duit eh Makan malam saya bang Saya lapar malam ni Aku pun lapar juga ya, ayo, bang. Eh, kau Ok korang Play Ok lah. korang nak tarik ni Boleh tak? Nanti nak Malam ni Sampai dulu Kalau tak sampai Kecam dulu korang Cuma orang masakan Bersedap ni Makanan dah tiga tinggal satu Bukan kena masakkan lagi untuk dia Hai, eh, apalah nasib aku Tak habis-habis kena pulih Eh Eh Kameh lah

Kenapa je ibu gua ibu aku kan? Dia mesti budak ni Dia mesti budak ni yang rapuhkan ni Nak kena lah Tunggu aja Mana Adam ni? Tunggu dari tadi Tak sampai-sampai Kerja Berlambak lagi ni Dengan masalah pelajar lagi Hai hey, Apa nak jadi? Haa Tu pun cakap Okay, aku ni go. Um, cikgu Kenapa cikgu panggil saya Tak ada Sebab Cikgu dapat laporan daripada pelajar-pelajar Mereka banyak memberitahu kepada cikgu Yang kamu banyak membuat masalah Dengan murid-murid Saya rasa cikgu mungkin salah orang Saya sebenarnya orang yang baik Saya tak pernah kacau budak-budak uh, ataupun jenis-jenis saya Tidak. Saya sudah mendapat bukti daripada para pelajar. Saya mendapat tahu yang awak selalu menyuruh murid para pelajar untuk gosok baju mereka, memasak meja mereka dan awak memberas tukuk duit mereka. Tapi itu sangat-sangat gurauan jadi itu bukan hanya gurauan. Tapi waktu dulu pun, saya pun kena macam tu juga dengan sini-sini. Saya boleh je tahan cikgu, kenapa dia orang tak boleh tahan pula? Pada zaman ni awak kena tahu, mentaliti murid uh, generasi pada masa kini, mereka sangat sensitif pada perkara-perkara ini. Jadi, awak janganlah anggap benda yang awak kena pada masa dahulu boleh dilakukan sekarang. Perbuatan itu tetap salah dalam undang-undang. Tapi itu tak adil cikgu, saya kena macam-macam dulu. Saya kena tumbuk, saya kena sepak Tapi budak-budak zaman sekarang tak kena pun ha. Kita tak boleh macam tu Sekarang kita kena tegakkan ke keadilan Macam yang awak tahu kes Zara Kairina Kita sekarang perlu me uh, mengkuatkan undang-undang Saya tak nak perkara yang sama terjadi seperti kes Zara Kairina Jadi awak pun boleh tahu kan Satu Malaysia telah membangkang perkara budi ni Jadi saya tak nak awak mengulangi perkara sama. Kita nak menjaga uh, sekolah ini supaya selamat dan murid-murid datang dalam keadaan gembira, tak merasa takut akan buli Saya so, ibu cikgu, saya minta maaf. Saya so, berjanji tu, saya tak akan kacau budak-budak tu lagi dan saya janji saya akan jadi orang yang berguna pada masa akan datang. nak tak awak semua tengok drama pendek sebentar tadi uh, Selepas drama pendek kami akan kupas tentang isu pendidikan melalui buah santai Isu pendidikan berkaitan dengan buli Assalamualaikum dan salam sejahtera Pada hari ini kita akan mengadakan sesi bicara santai Bersama dua orang panel jemputan yang berpengalaman Untuk menerangkan isu, untuk menerangkan tema suara pendidikan Sebelum itu saya ingin memperkenalkan, ingin memperkenalkan diri saya saya Muhammad Aiman bin Salizain selaku host bicara santai pada hari ini. Tajuk kita pada hari ini sangat berat tetapi penting bagi negara kita pada masa kini iaitu isu buli. Oleh itu, saya mempersilakan panel pertama untuk memperkenalkan diri. Terima kasih kepada host pada hari ini Nama saya Muhammad Amir Harid bin Muhammad Rokman. Saya merupakan penuntut di Institut Pendidikan Guru Kampus Tengku Ampuan Afzan. Terima kasih saudara Amir. Saya mempersilakan panel kedua pula untuk memperkenalkan diri. Terima kasih kepada saudara host kita pada hari ini. Nama saya Muhammad Adam bin Muhammad Din dan saya juga merupakan pelajar Institut Pendidikan Guru Kampus Tengku Ampun Afzan. Macam yang kita semua tahu, isu buli semakin hangat diperkatakan di negara kita pada masa kini. Oleh itu, saya menjemput kedua panel kita untuk menceritakan apakah maksud punca kesan dan langkah buli yang boleh dikupas pada bicara santai pada hari ini. Oleh itu, saya menjemput oleh itu saya mempersilakan Amir untuk mengupas lebih lanjut apakah maksud buli. Dipersilakan. Terima kasih kepada saudara Aiman. Buli merupakan satu kegiatan yang melibatkan fizikal, buli fizikal, buli verbal, buli sosial dan juga buli cyber. Dari sudut buli fizikal, buli fizikal merupakan satu buli yang melibatkan sentuhan ataupun menyakiti seseorang individu yang merupakan mangsa buli. Seterusnya, buli verbal. Buli verbal ditarifkan sebagai buli yang menghina, mengherdik dan juga mencaci seorang mangsa yang akan dibuli ataupun yang telah dibuli. Jadi, situasi situasi ini boleh dikatakan um, buli yang melibatkan pertuturan. Contohnya mengejek, menghina dan menghedik seperti yang saya katakan sebentar tadi. Seterusnya buli buli sosial. Buli sosial merupakan buli yang sangat umum ataupun sangat kita tak asing tidak asing dalam situasi seharian kita. Contohnya saya boleh beri sekumpulan pembuli memulau seorang mangsa buli. Itu ditak itu boleh dikatakan sebagai buli sosial. Yang terakhir sekali iaitu buli cyber. Buli cyber merupakan buli yang dilakukan di alam maya. Seperti seperti yang kita tahu mengejek di di media sosial. Mengejek, menghantar gambar yang mengaibkan mangsa, itu boleh dikategorikan sebagai buli cyber. Terima kasih atas perkongsian daripada saudara Amir. Kita dapat mengetahui bahawa buli terdapat uh, kita dapat mengetahui bahawa terdapat empat faktor buli, iaitu buli fizikal, buli verbal, buli uh, sosial dan buli cyber. Oleh um, namun begitu kita akan mendengar tentang maksud buli dari panel kedua, iaitu Adam. Bersilakan. Terima kasih kepada saudara host kita pada hari ini Pada pandangan saya Pula, saya bersetuju dengan saudara Amir yang mengatakan Terdapat empat jenis buli yang terdapat dalam negara kita Iaitu buli sosial, buli verbal, buli cyber dan buli fizikal Jadi saya akan kupaskan sedikit uh, mengenai buli fizikal dan buli cyber uh, Buli fizikal, uh, seperti Amir memberitahu tadi bahawa Sesuatu perkara seperti memukul, menampar atau menumbuk mangsa Uh, seringkali kita lihat di kawasan-kawasan asrama ataupun di kawasan-kawasan sekolah terdapat banyak kes-kes buli fizikal seperti ini yang mengakibatkan mangsa menjadi sakit dan kadang-kadang ia akan menyebabkan lebam atau luka di badan mangsa um, selain itu, buli cyber pula seperti yang kita tahu di, uh, di alam maya ketika ini ramai lapisan masyarakat menggunakan media sosial sebagai platform untuk mereka berinteraksi atau berkomunikasi dengan sesama lain. Jadi, media sosial merupakan suatu platform yang bebas untuk kita menghantar teks, menghantar gambar atau menghantar video yang boleh mengaibkan mangsa. Jadi, ia merupakan suatu beli cyber yang boleh mengakibatkan mangsa menjadi mengalami tekanan dan mencederakan diri mereka sendiri. Terima kasih saudara Adam atas perkongsian maklumat tadi. Baiklah, kita akan beralih kepada topik yang seterusnya iaitu apakah punca yang menyebabkan berlakunya isu buli. Oleh itu, saya mempersilakan saudara Amir untuk menjelaskan punca berlakunya isu buli tersebut. Diposili. Terima kasih kepada saudara Aiman atas soalan yang diajukan sebentar tadi Antara punca buli yang berlaku di negara kita ialah Kurangnya perhatian ataupun kasih sayang yang diberikan oleh ibu bapa terhadap anak-anak mereka Jadi atas kurangnya pantauan ibu bapa terhadap anak mereka Anak mereka bebas melakukan apa sahaja di luar sekolah, eh, di luar rumah jadi di sekolah disebabkan oleh kurangnya pantauan oleh ibu bapa, mereka bebas melakukan apa sahaja di sekolah. Termasuklah kegiatan buli ini. Jadi kegiatan buli terus berleluasa di sekolah. Oleh uh, disebabkan oleh itu, kegiatan buli juga akan terus merebak ke merata-rata tempat kerana buli ini uh, ditarikkan sebagai kegiatan yang tidak bermoral. Jadi kita perlu cegah sebelum ia lebih parah. Seterusnya punca lain, punca lain yang ber menyebabkan buli ini terus berlaku ialah kurangnya pegangan agama yang diterapkan kepada anak-anak-anak mereka. Ibu bapa juga perlu menerapkan agama, menerapkan pegangan agama terhadap anak-anak mereka kerana pegangan agama yang kuat dapat mencegah perbuatan yang tidak bermoral, tidak tidak meng yang tidak memberi manfaat kepada diri mereka sendiri. Maka jelaslah kepada kita bahawa ibu bapa perlu menerapkan pegangan pegangan agama yang kuat terhadap anak-anak mereka. Kerana anak-anak merupakan kain putih, ibu bapalah yang mencorakkannya. Jadi disebabkan oleh itu, ibu bapa merupakan figura penting dalam menangani masalah buli yang ada yang berlaku di negara kita. Okay, terima kasih atas pencerahan daripada saudara Amir. Selanjutnya kita akan mempersilakan panel kedua iaitu Adam untuk menceritakan lebih lanjut tentang punca berlakunya buli. Iaitu dipersilakan. Terima kasih. Terima kasih kepada saudara host kita pada hari ini. Pada pandangan saya, punca-punca berlakunya Buli, gejala buli di peringkat sekolah ialah pihak sekolah kurang mengetatkan peraturan atau undang-undang berkaitan dengan kes buli ini. Seperti yang kita tahu, kebanyakan kes-kes buli berlaku di kawasan sekolah maupun di kawasan asrama. Uh, jadi, uh, pihak sekolah seharusnya mengambil langkah yang proaktif untuk uh, membendung masalah buli ini. Uh, pihak sekolah nam namun pada masa sekarang pihak sekolah Uh, tidak kurang mengendahkan mengenai gejala buli kerana mereka risau nama mereka nama sekolah mereka akan tercemar jika mereka memberitahu maklumat buli di sekolah mereka selain itu em um, punca-punca buli ialah um, tradisi turun-temurun uh, yang telah dilakukan sejak zaman dahulu lagi telah diikuti oleh para para sini yang telah diturunkan kepada uh, pelajar-pelajar di bawah mereka. Dan selepas uh, pelajar junior itu menjadi pelajar senior maka mereka akan meneruskan tradisi itu untuk membuli. Uh, kerana mereka menganggap bahawa tradisi buli ini harus dikekalkan dan dan tidak boleh di dan tidak boleh dilupuskan daripada sistem mereka. Terima kasih atas pencerahan daripada panel kedua iaitu Adam. Kita dapat mengetahui bahawa punca berlakunya buli adalah disebabkan faktor individu, faktor keluarga, faktor sekolah dan faktor turun-temurun daripada sesuatu tempat tersebut. Seterusnya kita akan beralih ke topik yang kedua iaitu apakah kesan-kesan daripada aktiviti buli? yang akan dihadapi oleh mangsa tersebut. Oleh itu, saya mempersilakan Amir untuk memberi pencerahan tentang kesan buli. Dipersilakan. Terima kasih kepada saudara Aiman. Kesan-kesan buli merupakan kesan yang negatif terhadap negara, individu maupun masyarakat yang ada yang terdapat di negara kita. Baik, kita beralih kepada kesan buruk yang terjadi kepada individu. Individu yang telah dibuli akan merasa murung dan juga akan merasa sedih apabila telah dibuli. Maka disebabkan oleh itu, aktiviti harian mereka akan terganggu seperti makan, tidur dan kerja yang perlu dilaksanakan oleh mereka akan tertangguh akibat tekanan yang diberikan oleh pembuli. Jadi, kerja harian mereka akan terbantut sekaligus Um, perasaan mereka juga akan terganggu. Selain itu, prestasi akademik maupun maupun bukan akademik mereka juga akan merosot. Jadi jelaslah bahawa kepada uh, jelaslah kepada kita bahawa aktiviti buli ini tidak patut diteruskan dan juga perlu dihentikan dengan serta merta. Terima kasih atas pencerahan daripada panel pertama iaitu Amir. Seterusnya kita akan mendengarkan maklumat daripada panel kedua iaitu Adam berdasarkan apakah kesan daripada aktiviti buli tersebut. Dipersilakan. Terima kasih kepada saudara host kita pada hari ini. Pada pandangan saya pula, kes, antara kesan buli yang akan didapati oleh masyarakat kita ialah kemerosotan um, kualiti sesuatu, sesuatu, kualiti sesebuah masyarakat. Hal ini kerana apabila uh, seorang yang telah dibuli, mereka akan takut atau malu untuk mengeluarkan bakat yang terpendam dalam diri mereka. Uh, seperti contoh, uh, seseorang yang pandai menyanyi, me, seorang yang pandai menyanyi lagu, mereka akan malu untuk mengeluarkan bakat mereka iaitu menyanyi kerana risau akan dibuli atau dimalukan oleh khayalak ramai. Selain itu, uh, kes buli juga akan menyebabkan peningkatan masalah-masalah sosial dalam kalangan masyarakat. Uh, seperti yang, uh, seperti contoh, para-para uh, pembuli akan keluar uh, dari sekolah dan mereka mungkin akan menjadi seorang penjenayah yang mungkin akan meragut orang, mencuri barang orang ataupun membuli di sosial, media sosial. Um semua so itu kita seharusnya Uh, mengelakkan uh, kita seharusnya membendung gejala buli ini daripada terus berluas di negara kita. Terima kasih atas pencerahan yang diberikan oleh panel kedua iaitu Adam. Seterusnya kita akan mengetahui apakah langkah yang sesuai dilakukan untuk mengatasi gejala buli daripada terus berluas. Dengan begitu kita akan mendengarkan pencerahan oleh Amir tentang langkah yang boleh dia lakukan. Terima kasih kepada host saudara Aiman atas soalan yang diajukan sebentar tadi. Antara langkah yang dapat diambil untuk mengatasi ataupun membendung kegiatan buli ini dari terus berlaku ialah ibu bapa perlu mencorakkan anak-anak mereka dengan ilmu agama dan juga moral yang baik. Disebabkan oleh ilmu agama yang baik, mereka akan dapat mengelakkan diri daripada melakukan perkara yang tidak berfaedah ataupun tidak bermanfaat seperti kegiatan buli. Hal ini kerana dari sudut agama, menurut agama Islam, perkara yang tidak bermanfaat dan tidak berfaedah maupun memberi kemudaratan terhadap orang lain dianggap sesuatu kesalahan. Jadi, kegiatan buli ini sememangnya salah dari sudut agama maupun undang-undang. Oleh sebab itu, sudah turang lagi bersuluh bahawa ibu bapa perlu mendidik anak-anak mereka melalui pegangan agama ataupun moral yang utuh dari sudut rohani, jasmani, intelek dan juga emosi. Pencerahan yang sangat mantap daripada saudara Amin sebentar tadi. Kita dapat mengetahui bahawa langkah yang boleh dilakukan untuk mencegah buli ialah ibu bapa perlu memainkan peranan yang penting untuk memastikan gejala buli ini dapat dicegah dengan memperkuatkan ilmu agama dalam keluarga. Oleh itu kita akan mendengarkan pencerahan yang seterusnya berkaitan dengan langkah yang boleh dilakukan dengan isu buli ini. Oleh itu saya mempersilakan saudara Adam untuk menceritakan dengan lebih lanjut. Terima kasih kepada saudara Ruhus kita pada hari ini. Pada pandangan saya antara langkah untuk mengatasi gejala buli di negara kita ialah Pihak sekolah seharusnya mengetatkan peraturan uh, dan undang-undang di sekolah mereka seperti contoh mereka boleh mengenakan hukuman yang berat kepada para pembuli supaya mereka insaf dan tidak akan membuat membuat perkara yang tidak berfaedah itu lagi. Uh, selain itu, pihak sekolah juga boleh menjemput uh, beberapa orang penceramah untuk memberikan ceramah dan motivasi kepada pelajar supaya supaya mereka takut untuk melakukan uh, a me, mereka takut untuk melakukan buli lagi. Uh, akhir sekali pada pandangan saya pihak kerajaan seharusnya menghadkan a uh, menghadkan penggunaan media sosial di kalangan akhir sekali pihak sekolah seharusnya menghadkan uh, penggunaan media sosial dalam kalangan masyarakat kita. Seperti yang kita tahu uh, di dalam platform media sosial um, setiap orang bebas untuk menghantar, menghantar gambar, menghantar audio atau menghantar teks-teks yang berbentuk makin, cacian atau perkara yang boleh menyebabkan uh, orang lain berasa kecil hati atau marah jadi pihak kerajaan bolehlah meletakkan amaran ataupun denda kepada orang yang membuli secara cyber saja. Terima kasih daripada saudara Adam atas pencerahan sebentar tadi. Kita dapat mengetahui bahawa langkah yang boleh dilakukan oleh pihak sekolah ialah menjemput pakar motivasi untuk memberi pencerahan kepada pelajar-pelajar berkaitan dengan isu buli supaya perkara ini dapat memberi keterangan pada murid atas tindakan yang dilakukan dalam buli yang dapat memberikan kesan yang buruk kepada pelajar yang lain. Seterusnya, pihak kerajaan juga dapat memainkan peranan dengan menghadkan penggunaan media sosial dalam kalangan pelajar supaya buli cyber tidak dapat dilakukan dan dapat mengelakkan kemurungan dalam kalangan masa-masa yang dibuli. Oleh itu, tidak tidak ada apa-apa lagi. Okey, kita akan mengakhiri bicara santai kita pada hari ini dan insya-Allah kita akan bertemu lagi pada masa yang akan datang. Sekian, terima kasih. <Syukur>